اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله صلى الله وسلم عليه يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي علي وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي علي وسلم بتبا namamu rasul siapa dirimu wahai muhammad jutaan lisan menyebut namamu hancurlah aku tanpa ajaranmu يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل alaihi wasallim tanpa dirimu tak kenal tuhanku tanpa dirimu bodohlah aku sungguh terpuji wahai muhammad سنجو همورية وهي يا رب صلِّ على محمد يا رب صلِّ عليه وسلِّم يا رب صلِّ Ala Muhammad Ya Rabbi salih Alai wa salim Perjuanganmu Siang dan malam Cacimakian Kau sambut sayang Wajah senyummu memukau orang, kau sambut baik semua orang, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli. عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم كوتا مكة أبُوَيْنَا نَبِيٌّ سِتِّي آية آيَهْنَا نَبِيُّ سَيِّدَ عَبْدِ اللَّهِ إِسْتَرِيَانَا نَبِيٌّ سِتِّ خَارِجًا يَا رَبِّ صَلِّ على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم Terpaku aku, memandang kuburmu, tersirit raga, tergetar jiwa, jasad mulia, di depan mata, sungguh tak daya. بن أدس يا ربي صلِّ على محمد يا ربي صلِّ عليه وسلِّم يا ربي صلِّ على محمد يا ربي صلي علي وسلم وهي تُهَنكُ إذن كان أكو برجمبا سساعد دن النبي مو وهي إذن كان أكوه برك له كسان بعد رسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم صلوات سلام أكو انجد كان فاد فانهل على صلاة سَلَامٍ فادم نبي هربا هم همبا دي هاري ننتي يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله صلى الله وسلم عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، صلى الله وسلم عليه، النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه،, صلو علي عليه وينال البركات. كل من صلى عليه وينال البركات، كل من صلى عليه، النبي صلوا عليه صلوات الله عليه، النبي صلوا عليه صلوات الله عليه صلو علي علي. وينال البركات، كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabb shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabb yassir wa la tu'sir bi tamim khair wa ba'd. Alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tamanya saya muliakan Fadil Ustaz Zuhair Abdullah Mudir Matis dan seluruh para pendengar dan tidak lupa juga kepada seluruh ahli kuasa bagi Pusat Pengajian Ruqawi. <coughs> Atas anjuran rawlah uh, Asar dengan bacaan kitab uh, Isbadul Aman fi syarhi wa taaliq ala bughyatil ikhwan wa Riyadati sibyan. Kita dah sampai pada bait yang ke-80 1 يا ستو. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين امين امين رب العالمين يحذروه غاية التحذير من الكذب والفحش والفجور وسرقة والأكل للحرام فإنه من موجب الأثام Berilah peringatan yang sungguh-sungguh kepadanya. Ini kepada anak tersebut. Agar menjauhi penipuan, perbuatan buruk dan juga kejahatan. Jadi kata al-Imam ini adalah sebenarnya nasihat daripada al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala anhu yaitu dengan menakutkan kata Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu wa yukhawifu wa yuqawafu man min as-sariqati wa akli al-haram wa min al-kadhibi wal qiyanati wal fuhshi wa kulli ma yaglibu ala as-sibyan Jadi takutkan anak kalian dengan daripada melakukan kecurian pencurian dan ataupun makan makanan yang haram ataupun daripada suka menipu khianat dan juga melakukan perbuatan yang buruk khususnya berkait dengan kemaluan al fuhsh biasanya berkait dengan kemaluan wa kulli ma yaghlibu ala sibyan dan juga apa-apa sahaja yang biasa dilakukan oleh kanak-kanak kerana mereka kadang-kadang kalau dibiasakan dengan tidak ditegur maka mereka akan melakukan perkara tersebut dan dianggap benda tadi biasa nampak tak Sebahagian ulama mengatakan seperti Al Imam uh, Basudan mengatakan wa ammal fuhshu fa huwa ma al had. Al fuhshu yang dimaksudkan di sini adalah yang melampaui batas. Nah? Ataupun dengan maksud wa min humadatul fahsya wa hiya ma azuma qabhuhu. Qabhuhu. Ini suatu yang buruk, sangat-sangat buruk daripada perbuatan ataupun daripada perkataan. Sebahagian ulama mengatakan dia berkait dengan kemaluan. Tengok. Nah? Jadi kita kena ingatkan anak-anak kita selalu dengan perkara tersebut. Dan juga menjauhi penipuan dan memakan makanan haram. Ini wasirqatin walakli lil harami. Fa innahu min mujibil athami. Kakak bukan tempat main ni sini. Fa innahu min mujibil athami. Ah kerana sesungguhnya perkara-perkara ini adalah merupakan dosa. Nah, dosa yang Uh, diingatkan kepada mereka tentang bekal tersebut. Juga diingatkan mereka tentang dosa-dosa yang berkait dengan lidah seperti mengumpat, seperti mengadu domba, seperti memperkecilkan dan juga menghina orang lain. Ya. Dan juga berkait dengan uh, apa ni Allah masya ala Sayyidina Muhammad uh, kemaluan seperti zina, liwat dan sebagainya dan juga menjauhkan mereka daripada melihat yang haram, menyentuh perkara yang haram dan sebagainya. Jadi diingatkan mereka dengan perkara tadi sejak daripada kecil. Ia ini ketika mereka telah sampai kepada umur uh, boleh untuk mereka berfikir dengan perkara tersebut. Ya. Baik. Kemudian kata Al-Imam Ar-Ramli radhiyallahu ta'ala anhu, fa in ata waqtul bulughi was-sabi bi hadhihi al-ashya khabirun la ghabi. Jika anak itu telah sampai umur baliknya dan anak itu sudah mengetahui serta tidak bodoh untuk memahami tentang perkara-perkara tersebut, yakni perkara-perkara yang wajib dan sunat yang disebutkan sebelum ini, apa yang perlu dilakukan ketika anak tadi telah sampai umurnya balik? Nah, maka kata Al Imam, "Yu'arrifuhu maqsid al-ashyai li dunya walil ukrai. Maka ajarilah anak itu tentang tujuan sesuatu tersebut di dalam tempoh kehidupan dunia dan akhirat mereka. Maka ajarkan mereka dengan perkara-perkara wajibat dan perkara-perkara yang apa yang perkara yang muharramat yang patut mereka jauhkan dan juga um, di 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 pesan kepada mereka seperti mana yang telah disebutkan oleh al Imam al Ghazali radhiyallahu anhu Imam al Ghazali mengatakan faida waqa'a nashuhu kadzalika fi sibah jadi kalau kata kita memesan mereka dengan perkara-perkara yang telah dipesan sebelum ini, maka ini akan memudahkan mereka untuk mendapatkan pelajaran ketika mereka balik. Menunggu waktu balik untuk mengajarkan anak-anak kita dengan perkara-perkara yang disebutkan sebelum ini, iaitu jangan menipu, jangan khianat, ikuti apa ni, apa yang telah dianjurkan dalam agama, cintakan Allah, ajarkan, suruh mengajar, mengaji tauhid dan sebagainya, ini tidak akan berlaku dengan baik kalau kata itu dimulakan ketika umurnya balik. Jadi perlu dimulakan sebelum daripada waktu tersebut. Tamam? Ayo. Sebab tu kata musannif dia kata kata kala al-Imam Saudan ketika mensyarahkan baik fa in ata waqtul bulughi wassiba wa wassabi iaitu jika anak itu telah sampai umurnya umur baliknya dan anak itu sudah mengetahui serta tidak bodoh untuk memahami tentang perkara tersebut yakni idza ata waqtu bulughi sabi wa huwa arifun bima marra min alwajibat wal muharramat jadi kalau dia dah tahu tentang perkara yang wajibat dan muharramat maksudnya dia disebutkan selalu kan nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada kita dalam hadis nabi mengatakan alimu uh, muru auladakum bis salati ibna sab'i sinin wadribuhum ibna ashra sinin jadi disuruh pada waktu ketika umur tujuh tahun lagi waktu tamyiz telah dimulakan dengan arahan solat maknanya budak ni tahu kata solat ni wajib Cuma disuruh saja pada waktu tersebut. Dipukul ketika umur 10 tahun. Tamam? Karena biasanya kemungkinan dia, kemungkinan di kalangan budak dah balik pada waktu itu. Umur 10 tahun. Karena umur 9 tahun mungkin dia dah balik dah. Tak. Jadi umur 10 tahun tadi dah tempoh untuk dia, apa ni, kalau dia balik maksudnya dia telah menerima kewajipan pada waktu itu. Dan kalau dia tidak balik lagi, kurang-kurangnya ketika dia balik, dia telah mendengar arahan daripada ibunya, Darangan daripada ibu dan ayahnya tentang perkara yang tidak dibenarkan tadi berkali-kali dan akhirnya ketika waktu dia balik dia akan mudah untuk menerima perkara tersebut wa anna kulla 'aishin lil insani aunun 'ala ibadati dan juga sesungguhnya jadi ajarkan kepada dia tentang perkara tersebut nah atau disebut di sini yu'arrifuhu maqsid asyai li muddati dunya walil ukhra'i ajar kepada anak tadi tentang tujuan hidup di dunia ni dan juga uh, tentang akhirat dan sesungguhnya setiap kehidupan yakni makanan roti dan sebagainya yang dimakan oleh manusia itu adalah untuk uh, adalah bantuan untuk melakukan ibadah kepada Ar-Rahman. Jadi ajarkan kepadanya bahawa makan yang kita makan, minum yang kita minum dan sebagainya adalah untuk membantu urusan akhirat kita sahaja. Dan disebutkan kepada dia Annal at'imata adwiyatun Kata Imam Ghazali At'imah ni adwiyah Bermaksud at'imah adwiyah Makanan ni adalah ubat Ubat maksud dia pada sini An yuqawi al-insanu biha ala ibadatillahi ta'ala Atau an yaqwa malish, An yaqwa al-insanu biha ala ibadatillah Maknanya manusia ni akan uh, Jadi uh, Ada tenaga dan kuat untuk Melakukan ibadah kepada Allah ketika mana kita makan Tamam? Baik. <coughs> Dan bagi tahu juga kepada dia kata Imam Ghazali bahawa dunia ini tidak ada apa-apa. Dunia ini la uh, al ala Nah. Ini bukan negeri kepada orang yang ingin kekal abadi. Karena yang kekal abadi di syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan di dunia. Nah, tapi nak ajak macam ini, ni ni, iyalah. Pak dia pun kena macam tu lah. Kalau pak dia pun gila dunia, macam mana dia nak ajak anak, anak dia cinta akhirat? Jadi pak dia pun kena cinta juga dengan akhirat. Ayahnya juga dan ibunya juga adalah orang yang ahli akhirah. Barulah boleh ajarkan anak untuk cintakan akhirah. Sama? Hmm? Biar kita ikut dengan at-tabi' ah. ini akan ikut kepada matbu'nya. Ha? Hmm. Jadi dia akan ikut kepada matbu'. Kalau kata matbu'nya tadi, yang dia ikut tadi adalah yang membawa dia kepada suatu yang tidak betul. Maka dia akan bawa tak betul. Orang Melayu sebut betul. -betul. Ketam tak akan boleh mengajar anak dia jalan luruh. Ketam dia jalan sengit. Anak dia pun akan jalan sengit juga macam mana. Macam mana anak dia, macam itulah bapak dia. Macam mana bapak, macam itulah anak dia. Dan uh, anak singa lahir daripada singa. Anak lembu lahir daripada lembu. Anak kerbau lahir pada kebau. Anak kucing lahir pada kucing. Jadi, dari mana dia datang, macam tu lah dia punya kehidupan. Jadi, dia tak akan mampu untuk nak meniru jalan para salihin kalau ibu dan ayahnya bukan orang salih ataupun bukan orang yang mencintai orang yang salih. cukup mencintai orang salih pun dah menjapatkan kejayaan. Kerana Allah Ta'ala sebut, wa ta Ya ayuhal ladhina amanu wa kunu ma'as sadiqin. Allah Taala tak sebut kunu sadiqin. Allah Taala kata kunu ma'as sadiqin. Jadilah kamu orang-orang yang bersama dengan orang-orang yang benar. Orang benar siapa dari sini? Maksudnya aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tak kata jadilah kamu aulia. Tak semestinya sebab kita ini susah. Jadi Allah Taala kata kunu ma'as sadiqin. Cukup jadi bersama dengan duduklah kamu bersama dengan orang-orang yang benar yakni para wali Allah Taala, para siddiqin. Itu sudah cukup untuk menjadikan kita berjaya di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Karena itu dipesan sebelum ni untuk kita dekatkan anak kita dengan orang soleh. didekatkan mereka dengan majlis-majlis para awliya, para ulama. dikenalkan mereka dengan mereka-mereka ini sebagai idola mereka. Jangan dijadikan artis, jangan dijadikan ahli dunia sebagai idola mereka, tapi dijadikan ahli akhirah itu sebagai idola mereka. Kenapa? Karena ini yang akan membawa mereka kepada akhirat nanti. Nah, kerana kecintaan tersebut. Kerana ad-din al-mar'u ala dini khalili. Nah, Seorang tu dengan agama teman dia. Mereka. Kalau kita asyik kau Korea, ya. Nah, kita pun rambut nak buat macam Korea. Lepas tu kita nak anak kita jadi ya, awliya. Awliya kot mana kita Korea. Nah, kita takkan boleh jadikan anak kita awliya nah, kalau kita suka Korea. Nah, jadi kita pun kena suka dengan para awliya juga. Dan sesungguhnya setiap kehidupan makanan roti manusia itu adalah bantuan untuk melakukan ibadah kepada Rahman. Baik. Apa kata Al-Imam? Aqwa lidhi taqwa ala al-ibadah wahiyallati tahsul bihas sa'adah. Ha. Tujuan makanan juga adalah untuk apa? Menguatkan kepada orang yang bertakwa bagi melakukan ibadah. Maka dengan niat itulah kamu akan memperolehi kebahagiaan. <tuh> Jadi niat makan tadi untuk apa? Untuk kuatkan tubuh badan kita melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena ini yang membezakan kita dengan binatang. Ini yang membezakan kita dengan perkara-perkara yang lain. Tahu? Atau kata ulama, perkara, yang mubah nah, kalau diniatkan karena Allah, niatkan karena untuk ibadah, untuk untuk melakukan kebaikan, maka dia akan menjadi ibadah. Tamam? Sebab tu uh, dikatakan lakin idza nawa bi aklihi quwa li ta'ati Allahi ma qad nawa. Jadi kalau dia niatkan makan tadi untuk kekuatan dia melakukan ketaatan kepada Allah, Lahuma ma qad nawa. Baginya apa yang dia telah niatkan tersebut iaitu dia akan menjadi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud di sini diajar kepada anak-anak kita kesemua tujuan hidup ni adalah untuk Allah. Itu maksudnya. Kalau tu waktu baca doa. Nah, doa apa kita baca doa ketika makan? Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Waktu makan pun masih sebut lagi tentang wa qina adzabannar. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Jauhkan kami daripada azab api neraka Allah Taala. Kenapa? Karena tidak bersyukur dengan makan yang kami telah makan. Sebut Allah dulu, Allahumma, ya Allah. Sebut ya Allah dulu. Maksudnya nak makan sebut Allah dulu. Habis makan apa dia? Alhamdulillah. Eh, Allah lagi. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana ja wa ja'alana muslimin. Do doa pula kita jadikan kalangan golongan muslimin. Jadi kalau doa-doa ini diamalkan oleh anak-anak selalu, dia diajar oleh ibu dan ayah kepada anak-anak mereka, maka tauhid itu telah disebutkan kepada anak tadi secara tidak langsung yang telah menjadi mainan mulut mereka setiap kali makan, setiap kali mereka nak tidur, nak tidur baca lagi doa. Ha? Apa dia doa tidur? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allah lagi. Ha? Kemudian bangun daripada tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah lagi. Nampak tak? Nak masuk tandas lagi pun baca bismillah. Baca lagi apa ni? A'udzubillah. Nak keluar tandas ghufranak. Ya, ha? minta lagi pengampunan daripada Allah. Maksudnya kehidupan dia

Wahadhi dunia lana daru mamar. Dan ingatkan anak itu juga bahawa kematian itu adalah sesuatu yang paling hampir menanti. Dan ajarkan anak itu juga bahawa dunia ini adalah rumah persinggahan sahaja. Allah. Anak ini diajar oleh para salafus sahleh terdahulu. Yang ini diajar kepada anak-anak mereka. Nah, disebut tentang kematian, disebut tentang dunia ini hanyalah mamar. Ini tempat persinggahan kita lalu saja nah bukan kita nak duduk di sini selama-lamanya. Jadi bukan jadikan ini sebagai tujuan kita. Orang yang menjadikan dunia sebagai tujuan dia, maka dia sanggup tipu. Dia sanggup khianat kepada orang. Kerana dia anggap dunia tempat selama-lamanya. Tak sama ha? tak? Betul tak? Dia boleh buat tipu. Dia boleh nak perkena orang. Dia boleh nak uh, jatuhkan orang ni. Dia boleh dengki dengan orang itu. Dia boleh hasad dengan orang ini. Dia boleh suka untuk nak melakukan keburukan dan sebagainya. Kenapa? Kerana dia ingat ini adalah tempat selama-lamanya. Tapi kalau dianggapkan dunia ini tempat singgahan dan kita nanti akan ada tempat balasan, kita akan diuji nanti, kita akan dites semua dan ditengok semua amalan kita, maka orang tadi akan berjaga-jaga daripada alam ini. Ini hanya tempat untuk diuji sahaja. Tamam? Jadi dunia ini kata Al-Imam Mun Ghazali, gambarannya adalah seperti kek yang telah diletakkan racun dalamnya. Ya. kek tu sedap dalam tu ada racun. Orang yang tahu tentang hakikat kek tersebut, dia tak akan sentuh walau sedikit. Tapi yang tidak tahu hakikat kek tadi, dia tengok kek tu sedap, dia kata sentuh pilih ambil pilih sikit. Yang lagi teruk dia ambil semua kek-kek tu. Dan akhirnya dia mati. Ya. tapi arif billah ataupun dalam bahasa kek tadi arif bi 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 qidai hada kek, nah. Kalau kata dengan tahu dengan penipuan yang ada pada kek tersebut maka dia tidak akan dekati kek tadi walau satu cubit sekalipun. Kenapa? Karena ini bahaya untuk kehidupan dia. Jadi kena maklumkan, ceritakan juga kepada anak tentang kematian. Nah, bila tengok ada benda ada kematian dan sebagainya sebut kepada anak kita. Ha inilah tempat kita nanti. Lalu dikubur, bagi saran kepada ahli kubur, bagi tahu kepada anak-anak kita. Di sini nanti kita akan kembali. Nah, di dunia ni tak ada apa pun kita akan balik ke sana nanti nanti akan ditanya oleh malaikat apa yang kita buat kalau kita buat baik dapat yang baik insyaallah baik yang tidak baik nauzubillah min zalik kita akan disiksa dalam kubur nanti wal akhirah daru maqqarim baqi wal adam li fi'lihi dan akhirat itulah rumah kediaman yang kekal dan anak-anak Adam itu akan bertemu Allah taala dengan amalannya ketika di dunia nah. jadi kehidupan anak-anak ni Makna di sini apa Ni selepas apa ni? Selepas balik ni. Ni selepas ada anak tadi dah mula balik. Dan sebelum balik, bukan kita nak cerita kepada dia pasal mati. Cuma kalau kita nak sebut pada, pada dia tentang peringatan, tidak ada masalah. Sebab proses yang disebut tentang kematian dan sebagainya selepas balik. Sebab Imam sebut tadi pada bait yang ke-83. Fa'in ata waktul bulugi sabi Bi al asya khabirun la gabi Jadi kalau dah datang pada waktu sebut umurnya balik. Baru di Terangkan lagi tentang mendarit. Kita bukan nak hidup selama-lamanya. <tuh> Jadi akhirat itulah rumah kediaman yang kekal dan anak-anak Adam itu akan bertemu Allah Taala dengan amalannya ketika di dunia. Fayam bagitaksirul ta'ati tazawudan muddatil hayati. Maka hendaklah dia membanyakkan amal kebajikan sebagai bekalan sepanjang tempoh kehidupannya. Jadi ini diingatkan kepada anak-anak tersebut batu kata para ulama sebagian arifin billah mengatakan laukanatid dunya zahaban faniya wal akhiratu khazfan baqiya lakana al baqi, aula bis'yi lahu wat tahsil war raghbati wat talab fakaifa wal amru bil aks kata kepada kata, kata sebagian arifin kalaulah dunia ini dianggap sebagai emas tapi emas yang tidak kekal akhirat itu dianggap seperti batu kecil khazaf, batu kecil yang akan kekal Baik, mana yang kita nak pilih? Benda yang tak kekal kan yang kekal? Maka khazaf, batu yang tidak kekal tu lebih utama dipilih. Kerana dia kekal. Yang ni tak kekal. Lebih baik ambil yang kekal daripada ambil yang tidak kekal. Tamam. Baik, bagaimana kalau dia terbalik? Dunia ini adalah khazafun fani wal akhirah zahabun baqi. Maka lebih utama untuk cari akhirat. Kerana tu tempat yang kekal abadi. Nah, Ajaban Ajeib kepada orang yang mana duduk di dunia yang dia tahu kata dia takkan lama. Tapi uh, Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Dia seolah-olah kejar dunia ni dengan segala isinya dan juga segala helah tipunya untuk mendapatkan isi dunia tersebut tanpa dia ingat dengan akhirat. Ajeib ini. Nah, orang yang begini ajaib. Nah. Dia sanggup buat apa saja. Nah untuk dapatkan dunia tadi dan dapat kepuasan hidupnya. Sebab tu jangan terlalu kejar sangat. Yang Allah Ta'ala bagi kita terima. Ha? Jangan sampai kita dengki dengan apa yang ada pada tangan orang lain. Ha? Baik. Maksud orang yang berakal adalah orang yang menyiapkan dirinya di dunia ni untuk akhirat. Dengan amal soleh. Ha? Nah, Untuk dia siapkan kedudukan dia nanti di dalam kubur. Nah, ha? Bukan untuk membesarkan rumah dan juga untuk sebagainya. Uh, tanpa dia melakukan amal untuk dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tanpa dia melakukan perkara Saya bukan marah orang buat umur besar. Nak nah, buat umur besar, silakan tidak ada masalah. Tapi jangan tinggal amal. Kerana zuhud bukan di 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 luaran kita. Zuhud ini adalah dalam hati kita. Karena ada orang rumahnya besar tapi hatinya zuhud. Nah, ada orang rukaitannya besar tapi hatinya zuhud. Kerana zuhud ni amal kalbi. Nah, zuhud bukan dengan pakaian. Ya. Ha? baju tu koyak, dia zuhud? Tidak. Ada orang baju tu koyak kerana dia bukan zuhud tapi dia tak mampu nak beli baju yang mahal. Dan tak mampu nak mewah. Kalau dia mampu mewah, dia akan tinggalkan benda tersebut. Betul? Ha? Jadi itu bukan zuhud. Ha? zuhud maksudnya dia mampu untuk apa ni, Allah berselawat ke Muhammad untuk uh, menjadikan dunia di dalam hatinya tapi dia tinggalkan perkara tersebut. Dia tidak mahu dunia di dalam hatinya. Dan kemudian kata Al-Imam, ini natijah nah, adalah natijah kepada tarbiyah yang baik dan juga hasilnya. Apa dia hasilnya? Ini baik yang ke-90 disebutkan oleh beliau. Wahinama yanshul walad muaddaba yakunu fi bulughihi muhadzaba. Dan bila mana anak itu terbina kehidupan sebagai orang yang beradab, mulia, Maka anak ini ketika baliknya akan menjadi seorang yang baik budi pekerti. Ha, jadi maknanya pembersihan ini ha, maksudnya tatahir kepada anak-anak untuk membersihkan seri roh mereka, jiwa peribadi mereka bermula daripada mana? Bermula daripada kecil. Melentul buluh biar dari rebungnya. Ha, karena kalau waktu buluh dah jadi kerah, jadi buluh dah, dia akan jentak kena kita balik. Faham? Tahu jentak? Dia akan libah kena kita. Kalau dah jadi pokok yang dah kerah, tak akan mampu untuk kita kepak lagi. Yang kita tak boleh nak ubah lagi pada waktu tersebut. Melainkan kena kerak buang. Eh. Nah. Tapi kalau masih kecil, kita boleh bentukkan lagi. Nah, Sebab tu orang kalau nak buat bentuk pada pokok yang tertentu, bonsai dan sebagainya, dia akan bentuk ketika kecil. Kerana waktu tu, waktu yang salih untuk dia bentuk. Nah, Kerana kalbu as-sabi, ya? ma'akamalihi wa'iyan li qabulil hidayati wal khair kata al-imam jadi dia akan menerima apa ni khasyah dan juga menerima mau'izah tersebut dengan baik ketika waktu ketika sabi tamam jadi kata syekh dan bila mana anak itu terbina kehidupannya sebagai orang beradab mulia maka anak ini ketika baliknya akan menjadi seorang yang baik budi pekertinya maka kata al-imam lagi tu'thirul asya bihi fil qalbi tasir hadis sayfi عند الضرب maka ini menjadikan anak itu cepat terkesan dalam hatinya dengan peringatan-peringatan seperti terkesannya pedang yang tajam ketika menetak ya ha? maksudnya pedang ketika meletak dia akan tinggalkan kesan macam itulah hati anak-anak ini ketika mana telah diberikan dengan pancaran nur hidayah dan juga pancaran ilmu dan hikmah ketika masih kecil Maka itu, jangan diabaikan anak-anak untuk diberikan pengajaran. Kerana mereka walaupun nampak bermain-main tapi hakikatnya mereka mendengar. Dan hati mereka cepat untuk menangkap dan juga menyimpan maklumat yang mereka dapatkan. Jangan dirosakkan uh, bersihnya hati mereka tersebut dengan perkara yang tidak baik. Kerana itu akan lebih terkat lama dibandingkan dengan yang baik tadi. Na'udzubillah min Nah, seperti yang mana yang telah kita baca sebelum-sebelum ni, kalau diamalkan mengikut turutan tersebut, insyaAllah anak-anak kita nanti akan menjadi generasi yang terbaik insyaallah dan kata imam lagi watan taqish fi qalbihi mahabbah lirbihi wa ta'atun wa dan akan terpahat di dalam hatinya kecintaan kepada Allah yakni kepada tuhannya yakni Allah ketaatan dan di, di dorongan untuk melakukan apa dia likul lima yudni minal jinani wa yaltazimha daima iaitu dia akan dicenderongkan dorongan hatinya untuk melakukan setiap perkara yang menghampirkan dirinya dengan syurga-syurga Allah Taala maka anak itu akan sentiasa beriltizam melakukan ibadah sepanjang masa. Ha jadi kalau dibina anak-anak ini sejak daripada masa kecilnya lagi dengan perkara tersebut maka ini akan memudahkan dia mendapatkan kebaikan ketika mana dia telah dewasa. Nah ha. <tuh> dan dia akan ada tempat untuk dia nak tuju. Dia tahu tujuan hidup dia. Ha. Dia tahu tujuan hidup dia adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. belakang ni semua nasihat, kebanyakannya nasihat saja. Dan juga diceritakan hasil natijah daripada pendidikan yang yang beraksud. Sebab tu proses yang paling utama ketika pendidikan anak-anak adalah ketika mana proses umurnya pada permulaan ketika dia mula boleh mendengar dan juga menerima kasih sayang. Biasanya pada umur 3 tahun dan ke atas. Nah, pada tempoh umur tersebut perlu diberikan perhatian. Jadi kita ada baca satu Facebook ada seorang doktor ni tulis. Dia ada baca seorang doktor daripada universiti di Texas kalau tak silap Kenaan dengan universiti, apa ni hospital kanak-kanak. Di -kanak. Texas kan ada Dr. Berry apa tulis tau. Berkenaan dengan psikologi kanak-kanak yang kita baca ni anak seperti mana yang telah disebutkan oleh para salafus salih terdahulu. Dia katakan budak-budak dibuat kajian antara dua budak umur tiga tahun. Seorang yang setiasa diberikan kasih sayang, seorang lagi tidak diberi kasih sayang. Seorang diabaikan oleh ibu ayah dia pada umur tiga tahun. Apa yang berlaku? Dibuat scan pada kepala budak tersebut, otak budak tadi berbeza. Otak budak yang tiga tahun yang diberikan kasih sayang dengan cukup, sentiasa disebutkan di, diberi perhatian oleh ibu ayahnya seperti yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Hussein waktu kecil tak dimarahi budak tadi waktu tiga tahun naik atas belakang ke waktu semayang pergi selak kain macam Tok untuk wan nak kena bau ni budak kecil macam tu kan pergi selak kain untuk wan ya sampai nampak habis kena telok untuk wan ya. apa, apa ni kalau kata tok wan dia tadi orang panggil apa marah pada waktu tersebut budak ni akan jadi takut nanti kalau diberi kasih sayang dengan baik pada umur ketika tu, dibuat kajian kata budak yang diberi kasih sayang dengan cukup ni, otaknya besar, aktif berbeza dengan budak yang otaknya yang tidak diberi kasih sayang otaknya sempit dan kecil. Nah, kerana apa ni tidak diberikan perhatian yang baik. Sebab tu anak-anak jangan diabaikan, bagi kasih sayang yang secukupnya. Kalau dah terlambat dan sebagainya sebab tu saya kata sebelum ni lagi para masyarakat dah pesan dah kata ah uh, orang panggil apa memberikan jarak kepada anak kita untuk diberikan kasih sayang itu adalah yang terbaik itu Yang pesan oleh para masyarakat Karena setiap zaman dia ada dia ada waktunya ya ha? kita orang panggil apa kita kata nak gunakan hadis untuk membanyakkan anak sedangkan tak kena dengan zaman sekarang yang zaman penuh dengan sibuk dan sebagainya zaman dulu pun sibuk Cuma, uh, kita katakan uh, keadaan pada waktu sekarang ni dan juga uh, ibu ayah sendiri yang tidak akan mampu untuk mendidik anak mereka dengan sepenuh perhatian, uh, ini menyebabkan nanti anak sebahagiannya akan terabai. Anak-anak uh, yang -anak terabai ini yang masalah nanti. Atau uh, kalau didekatkan di sangat jarak di antara anak-anak. Setahun seorang contohnya. Setahun seorang beranak anak 13 orang ada sebahagian anak tadi tak akan diberi perhatian. Mana? Karena ibu sibuk dengan anak dia yang pertama ni. Anak dia baru umur satu tahun yang sepatutnya dapat kasih sayang dia. Dia nak kena sibuk dah dengan adik dia pada waktu tersebut. Dan anak tu akhirnya terbiar. Dan apa akan jadi budak ni? Budak ni tidak akan terbina dengan dengan pembinaan yang lengkap bagi seorang anak-anak. Tapi cuba kalau anak ni umur tiga tahun baru dapat adik. Contohnya. Nah, Lepas tu si adik ni pula selepas tiga tahun dah dia, dia ada umur tiga tahun dapat adik pula. Maka tempoh ni tempoh yang mana pada ketika tersebut dia mampu untuk faham yang ayah dia sayang sungguh dekat dia. Sekarang ni dia ada adik, dia kena bagi pula macam ayah dia sayang dekat dia. Dia pun kena ada perasaan sayang tadi untuk bagi kepada orang lain pula. Kak adik dia pula. Maka nanti akan jadi keluarga yang yang baik. insya Allah. Sebab tu, kita bukan tahdidun nasal. walaupun ni perbincangan di kalangan ulama. Kita cuma buat mengupangi apa per, perancangan di antara keluarga tadi dan ini tidak dilarang di kalangan para ulama yang para ulama mengatakan perkara ini harus yang dilarang ketika mana kita memutuskan terus nasal nak? tak tak mau dapat anak potong terus tiup falapio tu itu yang masalahnya itu kan jadi haram dan kerana apa kerana seolah kita akan kita tidak mau langsung apa ni perkara tersebut macam sebahagian daripada artis barat yang tidak mau ada anak kerana takut nanti badan dia berubah kalau beranak banyak sangat nanti badan dia akan berubah ada sebahagian yang macam tu nah jadi umat Islam bukan macam tu kita kita, kita letakkan jadi untuk apa untuk diberikan pendidikan yang terbaik baik dan apa kesan daripada pendidikan yang buruk Ini disebut oleh Syekh wa in waqa nashwul walad bighayri ma qulna bihi adha kazuban nahima tengok dan jika anak itu terbina dengan selain yang kita sebutkan tentangnya, yakni pembinaan akhlak yang kita sebutkan sebelum ini, maka anak ini, dia akan membesar menjadi pembohong besar. Nah, Kazuban nahima. Maksudnya dia akan jadi pembohong besar. Lepas itu, kalau daripada kecil duduk, duduk, didik dah anak-anak dengan menipu, daripada kecil kita dah tunjuk akhlak yang buruk kepada anak-anak kita, daripada kecil dah kita tunjuk kata kalau dengan guru kita boleh biadak, maka anak ni nanti akan membesar sebagai seorang yang tidak akan beradab abadan selama-lamanya kecuali mana rabbuh jadi orang yang diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala jaga-jaga ibu ayah jangan seronok sangat anak kita boleh biadab nanti kerana anak kita nanti akan biadab dengan kita boleh abah lalak kau ha ha live oranglah abah kenapa nak hmm. apa orang komen apa Tahu. Nah. Oh. Tengoklah. Baik. Ha? <laughs> Hah? Salah. Mufakhiran mubahiyan linnasi mulaziman tabai'al qisasi. Anak itu juga akan membesar menjadi apa dia? tinggi diri serta bermegah-megah kepada manusia lain serta melazimi tabiat orang yang rendah akhlaknya. Nah, gitu. Tamam? Lagi apa lagi yang berlaku? Kalamana li nafsihi la yastami' a. qad sara tab'u syarri fihi muntabi'. Ucapan nasihat kita kepadanya tidak lagi dia indahkan. Sesungguhnya tabiat buruk itu telah terpatri dalam dirinya. Itu kena jaga elok. Jangan sampai terlambat. Ya? Nah. Jangan sampai terlambat untuk kita didik anak-anak kita menjadi yang terbaik seperti yang telah dianjurkan oleh para masyayikh. Cuma paling utama sekali jangan letakkan bahawa kita yang mendidik anak tersebut. Ha. Kalau kita yang meletakkan bahawa kita yang mendidik anak tersebut maksudnya kita telah menyerahkan kekuatan diri kepada kita. Sedangkan Allah Taala telah menyebut la haula wala quwata dan dianjurkan kepada kita untuk zikir la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kala tu Ali Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari disebutkan oleh Maulana Syekh Ali Jum'ah Hafizahullah. Beliau mengarang hikam Ibn Atta'illah tadi adalah daripada kefahaman beliau terhadap perkataan la hawla wa la quwata illa billah ila alil -azim. Membahaskan perkataan tu sahaja. Untuk dikeluarkan hikam Imam Ibn Atta'illah As-Sakandari. Sebanyak 200 lebih hikam tadi. Nampak? Kerana apa? Kerana kefahaman tersebut. Jadi kerana tu kita kena yang paling utama sekali sekali serahkan urusannya kepada Allah dalam keadaan kita berusaha untuk menjadikan anak kita ni anak yang berakhlak, anak yang mulia. Dan sebab tu dalam perbahasan ni cuba yang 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 mendengar pada hari ini, dalam rauhah ni cuba tengok balik apa yang dibahas oleh para ulama. Orang tak tidak bincang masalah budak ni pandai membaca. Budak ni pandai apa ni, menulis. Budak ni pandai melukis. Budak ni pandai apa ni, petah berbicara semata-mata. Tak dibincang pada akhlak. Karena apa guna kalau budak ni pandai dalam pengajiannya tapi buruk akhlak. Apa guna budak ini pandai dalam dia punya bidang yang dia ceburi tapi dengan ibu ayahnya dengan masyarakat dia tidak pandai bergaul. Tak ada akhlak yang baik untuk ditunjukkan uh, sebagai contoh tauladan. Tak tak guna. Lepas itu yang paling penting dalam umat ni adalah yang berakhlak. Nah, ha? Kalau kamu cerdik tapi kamu tidak berakhlak, kamu akan jadi jahat pada waktu tersebut. Kalau kamu bodoh dan kamu tidak berakhlak, lebih jahat daripada itu lagi. Faham? Tapi yang lebih jahat daripada yang cerdik lah. Sebab cerdik ni dia jahat dia lebih lebih sakal lagi daripada bodoh, bodoh. Bodoh dia jahat, sakal jahat, jahat bodoh dia. Lah. Tapi kalau dia cerdik dan dia jahat, nah, yang ni lebih berat. Nah, Sebab tu kalau yang cerdik dan dia jahat, hak ni jadi cerita Mak Saleh. Kalau dia pandai saintis, dia pandai dan cerdik, dia jadi jahat. Nah, dia jadi lawan dengan Spiderman Apa semua tu. Nah. Okey, kenapa kan cerdik sangat? Spiderman kan cerdik mana pun. Tapi sebab baik. Nah. Lepas tu dapatlah baju Spiderman tu kat ke dia. Kena ketik dengan lebah-lebah tu. Bila lompat-lompat kata lawan dengan jahat. Faham tak? Nah? <laughs> nak abang apa kata ni? Nak abang kata. Kalau kata apa ni cerdik tapi tak ada akhlak. Maka dia akan jadi fawdha. Dia akan jadi rosak um, alam ini. Umat ni akan jadi rosak kerana ada orang yang macam ni. Boleh faham tak? Nah? Lepas tu kita bukan nak lahirkan orang yang cerdik pandai banyak. Sahaja. Kita nak lahirkan orang yang cerdik, pandai dan berakhlak dan beradab. Apa semua bidang. Apa sahaja bidang sekali pun. Sebab tu yang cerdik, tidak beradab, dia akan jadi sombong. Dia akan rasa dia yang pandai. Orang ni semua ahli bidah, ah, dia seorang je ahli sunnah wal jamaah. Nah, dia ahli sunnah, dia tak buat jamaah. Jamaah dia tak ada belakang. Dia ya ahli hadis. Orang ni semua tak arti hadis. Takkan? Dia sahaja apa ni yang mempertahankan hadis. Orang lain semua guna hadis maudhu' nah. cerdik tapi tak ditumpah Boleh, Sebab tu kata Tok Wajilah lubuk tapah dia kata lama yang sama la ni. Cerdik tapi bodoh. Nah. Cerdik tapi bodoh, maksudnya cerdik pada pengajian ni tapi bodoh pada akhlak ni tak reti apa. Sebab tu boleh komplain kutuk para aimar terdahulu. Tak tahu mana yang betul, mana yang salah. Nah. Walaupun boleh cakap Arab pun. Ya. Tapi tak reti. Kulu bida'atin dalalah, tak reti nak reti kulu diterjemah dengan bahasa Melayu. Ha, nah, itu yang kita kata cerdik tapi bodoh. Ha? Mengaji universiti. Keluar universiti semua. Sebab tu keluar universiti tidak mengayar kata budak ni budak yang berakhlak. orang ramai yang keluar universiti menjadi orang yang merosakkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang duduk di kampung yang tak keluar daripada universiti. Ha? hanya pergi menadah di sekolah di masjid saja dengan para guru, pergi ke pondok. Tak masuk universiti. Tapi mereka disebabkan kerana ada adab mempelajari adab nah akhirnya menjadi umat yang berharga kepada umat tersebut tu so, imam di kampung yang kadang tak keluar universiti pun itu lebih menjadi magnet dalam masyarakat tadi dibandingkan dengan orang yang balik dari universiti yang balik 4 tahun duduk dalam kampung pecah belah kampung habis kerana dia seorang tidak baik mana yang lebih manfaat sekarang ni yang keluar industri kan yang duduk di kampung tu. Yang duduk di kampung lebih manfaat. Sebab tu yang kita nak sekarang ni apa dia? Kita nak dodo. Ada pengajian, ada ilmu, ada adab. Dengan tu nanti habis kitab ni kita akan terus baca kitab ada. Jadi ni so seolah-olah macam susunan elok dah ni. Dah dia beranak dah, lepas tu dia didik elok. Lepas tu nak didik macam mana ni adab pula. Masuk adab pula. Adab dalam nak mengaji pula. Pada mengaji adab bagi elok, ah barulah keluar jadi orang. Kalau tidak jadi beruang, beruang dengan dia, beruang lagi bagus. Bab beruang. Kalau tak dalam zoo, nah, Ah, oh, tak nak apa? Nah. <laughs> Orang nak masuk kena bayar duit kan boleh tengok beruang tu. Kalau dia tak dalam zoo, siapa nak pergi tengok? Nah? Nak makan pun tak boleh. Kau nak kak-kak jual kat Subi Kabir kan? Nak boleh bakar-bakar buat panggang kan? Kau sedap sikit kan? Tak boleh nak buat. Laki nak buat macam apa? Tak boleh buat apa? Nah, Sebab tu, apa ni Allah SWT bagi terbiah yang terbaik dan serah kepada Allah anak kita. Kita dah bagilah. Kita hantar dia pergi ke pengajian. Kita bagi kepada dia tempat untuk dia apa ni belajarkan ajarkan dia adab. Kita serahkan dia kepada guru untuk didik anak kita. Tengok tengok tak jadi juga. Angkat tangan doa kepada Allah. Ya Allah saya dah serah dah. kadang-kadang berlaku kesilapan kata Al-Imam Abdul Wahab Sha'rani. Adalah kerana kita meletakkan bahawa kita yang mendidik anak kita tersebut. Kita nak anak kita jadi macam kita nak. Bukan kita nak anak kita jadi seperti mana yang Allah Ta'ala susun. Patutnya kita, Ya Allah, jadikan anak aku ni seperti yang kamu kehendaki Allah yang terbaik. Ya Allah. Jadikan dia penyejuk hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Penyejuk mata bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. yang kita doa. Bukan penyejuk mata kita saja. Sebab penyejuk mata kita lain dengan penyejuk mata Nabi SAW. Sebab sejuk mata kita, kemungkinan nanti kalau dia tak pakai tudung sekalipun, tapi sebabkan kerana dia bagi duit kat kita setiap bulan, Senyap mulut kita, tak kata apa. Penyujuk mata. Duit masuk tiap bulan, RM500. ratus. Tidak. Ada orang yang macam tu. Nah. Anak bawa balik makwa. Bawa balik pakwa main ke rumah. Pakwa main ke rumah, tidak di rumah. Lagi seakan tidur sebilik. Oh, lagi hebat. Tak boleh kata apa. Kena kenapa? Dia kata nanti takut kalau kata lagi anak dia lari pula. Ataupun anak dia tiap bulan duk bagi duit. Jadi saya tak boleh kata apa. Sebab anak duk bagi duit. Jadi dia jadi sejuk mata dengan anak dia kerana duit tu saja. Bukan kerana anak dia penyejuk mata bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadikan anak kita ni penyejuk mata bagi Nabi Rasul. Nah. Dan kena ingat ni, setiap kali apa ni doa-doa ibu ayah ni doanya mustajab. Doa yang terbaik dapat baik insya-Allah anak-anak. Sebab doa anak-anak kita dengan yang baik-baik. Satu kata masyai sebagainya kata kalau tengok anak ni kuat teriak ya, menangis tiap-tiap malam doa kat dia. Ya Allah jadikan lihat dia ni anak ini orang yang akan kuat menangis setiap malam nanti bangun tahajud. Ini orang yang kuat menangis. Budak, -budak ni banyak bercakap tu. Oh, Moga-moga jadikan kamu seorang dai yang besar. Nah, yang alim. Insya-Allah pada masa akan datang membimbing umat Nabi Muhammad SAW. alaihi cakap petah. Jangan budak tu cakap semangat cakap kita kata. Kalau oh, dia cakap diam sikit. Oh. Dan budak tu diam terus. Tak cakap terus belah doa yang baik-baik. Moga anak jadi pembaca berita contohlah. lah. Baik. Kemudian apa kata Syekh lagi di sini? Ini buruknya kalau kata di, di sini kata tak akan dapat lagi nasihat, tak akan terima nasihat, jadi penipu dan sebagainya. Baik. Jadi di sini masuk fasal yang baru. Ini adalah nasihat arahan kepada bapa dan juga nasihat ha? untuk ihtimam dengan apa ni anak-anak mereka. Jangan sampai anak-anak tersebut nanti akan menyalahkan kita disebabkan kerana kita mengabaikan mereka. Yang itu tu disebut dalam bait ini dia kata fa fi kitabillahi qu anfusakum mafhumuhu wa kullu man yalzamukum dan dalam kitabullah disebutkan jagalah diri kalian. Mafhumnya ialah apa dia? Dan jaga yang setiap di bawah tanggungan kalian. Nampaklah? Na? Yani qu anfusakum wa ahlikum nara maksudnya jagalah diri kalian dan juga yang di bawah tanggungan kalian. Tamam? Dan kemudian <tik> arada bit tafqihi wat Jadi apa ini maksudkan dengan qu anfusakum tersebut? Apa makna dia? Maks dimaksudkan dengan menjaga di sini apa dia? Ialah memberinya pendidikan agama dan mendidiknya. Ah, ada duit dua bit tinggal? Oh, ya kan. Macam mana boleh tertinggal? Hakim. Hmm? Ustaz memang tak terjemah pula? Tak type pun. Ini ustaz terjemah ni? Dalam ni ada? Dalam ni lah ustaz tulis. Eh? Tak apa. Mayam beri. Oh, dalam ni tertinggal. No? Ada dua beg lagi Ah, Tak apa, saya baca lah. فينبغي للوالد التعني بكل ما بنت وكل ابن صونا لهم عن موجب المآثم لا تهمل الصبيان كالبهائم jadi kata di sini dan sendaklah bagi setiap ayah itu mengambil berat bi ma bintin wa kulli ibni yakni pada setiap anak perempuan dan anak lelakinya kena ambil berat semua nampak terhadap setiap anak perempuan dan lelakinya saunan lahum an mujibil ma'athimi dalam hal keadaan dijaga anak-anak itu daripada melakukan sesuatu yang menyebabkan dosa la tuhmilus sibyana kal bahaimi dan janganlah diabaikan anak-anak itu seperti binatang ternakan jadi ambil berat betul-betul dijaga anak-anak kita jangan sampai anak-anak kita menjadi orang-orang yang uh, tidak uh, apa ni mendapatkan akhlak yang sepatutnya. Lepas disebut di sini apa dia yang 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 disuruh kepada ayah-ayah? Diajarkan ilmu kepada anak-anak. Nah, kata disebut di sini kata, kata imam ni mungkin pada zaman beliau. Kata dia apa dia? An yuzawwija waladahu idza balagha. Dikahwinkan anak mereka ketika dah sampai umurnya balik. Zakaran kana au unsa. Nampak? Karena ada dalam nuskah yang lain disebut apa dia? Fayam bagi tazwijul abil gani, lkul bintin walikul ibni. Nah, dalam nuskah lain disebut Dan hendaklah dikahwinkan bagi ayah itu Yang kaya tadi Pada setiap anak perempuannya Dan juga setiap anak lelaki Maksudnya dikahwinkan anak mereka Kalau ayah kaya lah, Kahwinkan terus ya? Sebab tu kata Dalam khabar disebut Dalam hadis ada sebahagian yang mengatakan Hakul waladi al walid Hak anak ke atas bapaknya apa dia An yuhsina ismah Namanya mesti dibaikkan wa yazawijuhu itha adraka dikahwinkannya ketika mana dia telah mampu maksudnya boleh ada akal dah wa yuallimahul al Diajarkannya al-Quran yang disebutkan oleh al-Imam Abu Nu'aim patut dalam hadis disebut sirarukum uzabukum <laughs> yang paling buruk di kalangan kalian kalian semua ni nah adalah apa uzabukum yang tidak kahwin bujang-bujang ni buruk. Apa? Lepas tu kata Nabi lagi apa dia? Raka'atani fi muta'ahilin khairun min sabaina raka'atan min ghairi muta'ahil. Dua raka'at daripada orang yang kahwin tu lebih baik daripada tujuh puluh raka'at orang yang tak kahwin. Kenapa? Kerana dia lebih fokus. Orang kahwin ni dia fokus lagi. Tak juga. Nah, nak kata orang kahwin fokus pun zaman dulu fokus. Mungkin. Zaman lah. Nak fokus macam Angkat takbir. Teringat empat orang lagi pula. Nah. <laughs> Jadi tak edi juga. Boleh? Sebab tu Nabi SAW kata bila kahwin, kamu telah sempurnakan syatru dinikum. Syatru sani apa dia? Takwa. Atau ada orang kahwin dia tak, tak takwa juga. Bukan kata kahwin mesti akan menyelamatkan kemaluan daripada melakukan dosa. Tidak. Karena satu syatru lagi tidak selesai lagi. Ini takwa kepada Allah. Maksudnya kalau kamu nak jaga betul, -betul kena takwa, tetap dengan takwa juga. Cuma di sini ada perbahasan disebut. Ya. Karena ada hadis yang disebut zawiju libna li 17 sana. Kawinkan anak-anak kalian pada umurnya 17 tahun. Pastu ada hadis buat idribul walada ala salati li sab'in. Pukul anak kalian umurnya 7 tahun. Wa'tazilu firashahu li tis'in. Umur 9 tahun diasingkanlah tempat tidur. Nah, wa zawijuhu li 17 dan kahwinkan dia ketika umurnya 17 tahun. Fa iza fa'ala zalik falyujlishu bayna yadayh. Kalau kamu dah lakukan sedemikian, maka panggil dia duduk depan kamu, summa kemudian katakan kepada dia, la ja'alaka Allah 'alayya fitnatan. Jangan kamu buat fitnah lagi kat saya. Moga-moga kamu tidak dijadikan oleh Allah sebagai ujian kepada saya. Kerana saya dah selesaikan dah tanggungjawab saya. Maksudnya so, nanti di depan Allah Jangan nanti kamu mengadu kata Dak, saya tidak laksanakan tugas saya. Saya dah buat dah semua. Maksudnya gitu. Kata ayah boleh kata macam tu. Tamam? Jadi kalau anak kahwin pun kena sebut macam tu dekat anak kita. Nah, ayah dah jaga dah. Ayah dah sahkan. Nah, dah jaga kamu dengan baik. Apa mas semua sekali. Jangan sampai jadi fitnah. Nah, di akhirat nanti kamu akan tuntut kata ayah tidak pernah didik kamu. Boleh sebut dah macam tu. Tamam? Ada sebahagian riwayat lagi sebut. Nah, lagi sahkan wa fi hadithin zawijuhu li sintai kawinkan anak tersebut pada umurnya 12 tahun baik macam mana kita nak relate hadis ni dengan zaman sekarang nah. Karena hadis Nabi SAW tidak akan bercanggah dengan wakil ha? Nah. lalu kata para masyaih nah, masalah berkahwin dengan umur anak-anak yang kecil di sini Maulana Syekh Ali Jumaah ada sebut. Nah. Dan juga para masyarakat ada bincang berkenaan dengan sinu dipanggil sinul khasirat dipanggil umur anak yang kurang daripada hak yang dibenarkan untuk berkahwin kata Maulana Syekh Ali Jumaah kanun berkenaan dengan kahwin anak-anak pada umur yang telah ditetapkan untuk dikahwinkan anak-anak ditetapkan pada tahun 1925 kanun Mesir 1925 jadi sebab tu kadang-kadang sebelum 1925 kita akan dengar ada kalau di Mesir lah waktu tu kalau di Mesir masih banyak lagi kalau di Mesir waktu 1925 tu kita 1925 tu apa dia berlaku di Malaysia kita tak tahu tau no? tahun tu apa dia berlaku tu Jepun tak masuk dia kan British era ya noh British apa semua ni jadi kacau bilau waktu tu jadi kerajaan waktu tu masih lagi tidak mustakhir mereka cari mestilah kestabilan waktu tu 1925 tu dah ada parlimen apa semua sekali dah dah kuat jadi mereka dah tubuh undang-undang letakkan undang-undang Kahwinan anak-anak diletakkan had mesti umur di atas daripada 18 tahun Maksudnya tidak boleh lagi umur di bawah pada 18. Maksudnya, 17 dan sebagainya tidak boleh dibenarkan lagi. Tapi sebelum tu, 19, 19, 17 dan sebagainya masih lagi dengar ada yang ibu-ibu dikahwinkan umur 12 tahun. 11 tahun dan sebagainya. Kita dengar Tok Kuni Aziz kena kata, kata dia kahwin dengan dengan isteri dia umur apa? 11 tahun. Dia umur 31. Satu tu Nah Dia tahu bila tu. Maksudnya masih lagi kahwin dengan umur yang macam tu masa tu. Dan tak ada masalah. Bahagia sampai sampai wafat. Maaf. Lepas tu kata, uh, nak hukumkan satu tempat dengan tempat yang lain tidak betul. Tak boleh. Kerana Imam Qarafi RA meletakkan, uh, nak meletakkan hukum dan sebagainya, perlu dilihat kepada empat benda. Nah. Yang pertama, melihat kepada zaman tersebut. Yang kedua, melihat kepada makan, tempat tersebut. Yang ketiga, dilihat kepada asyqas maksudnya individu dan keempat dilihat kepada ahwal ni yani, hal ehwal keadaan di tempat tersebut sebab tu menyamakan semua tempat dengan satu tempat dengan semua tempat menyamakan semua zaman satu zaman dengan semua zaman menyamakan semua yang hukum diturunkan kepada individu yang tertentu kepada semua individu dan menyamakan semua hukum yang berkait dengan hal yang tertentu pada semua hal maka ini adalah dilakukan oleh orang-orang yang jahil. faham? Sebab tu keadaan pada waktu sekarang tidak sama seperti zaman dahulu. Nah, dengan kematangan, dengan biah suasana yang hidup, sekarang kalau dilakukan begitu, maka dia akan menjadi gharak kepada orang-orang yang tertentu untuk memuaskan nafsu mereka semata-mata. Dan anak-anak nanti akan terbiar. Tidak diberikan pendidikan yang sepatutnya dan sebagainya. Kalau untuk menghalamkan tadi. Kemudian ha, nanti ada orang daripada negara luar yang duitnya lebih banyak Datang ke negara kita Kawin dengan budak-budak mana yang dia nak Duduk 2, 3, 4 hari, 5 hari Tak puas nafsu dia Balik ke negara dia Tinggal budak tadi Terkontang kanting, Lebih berat lagi beranak-anak Semua sekali. dah tak ada apa-apa Faham tak? Jadi akan menyusahkan dan juga akan uh, Memberikan uh, impak yang buruk kepada wanita tersebut Jadi kerana tu Dijaga tadi dengan diletakkan hukum Kanun Dan ini mengikut benar-benar uruf dan uruf tadi ditentukan oleh ahlul halli wal aqdi. Dan ahli halli wal aqdi yang ada di tempat tadi adalah siapa? Para ulama, para pemimpin yang ada di negara tersebut. Nah, maka mereka meletakkan undang-undang tadi dan kita pun tak tengok undang-undang di Malaysia bila yang mula diletakkan undang-undang sinu zawaj ni. Mula dikahwinkan anak sebelum umur cukup maksudnya atas pada 17 tahun tidak boleh kahwin. Uh, sebelum 17 tahun tidak boleh kahwin kerana di bawah umur dipanggil Uh, bila tahun tadi kita tak kita tak tak tak, tak tengok pula. Nanti kalau siapa-siapa dah tengok boleh maklumkan. faham lah. Jadi jangan buka kitab-kitab para ulama bila sebut zawijuhu ni sanah. Terus dia guna kitab yang disebutkan oleh imam pada tahun 1266. Imam wafat ni, Imam Basaudan yang mensyarahkan kitab ini digunakan pada tahun 1441. Dengan tempoh 200 tahun lebih zamannya berbeza, halnya berbeza, keadaan masyarakatnya berbeza dan juga suasananya berbeza. Dan juga dalam keadaan undang-undang yang telah mustaqir pada waktu sekarang, kalau kita melakukan sedemikian maka nanti akan bercanggah dengan wakil dan kemudian orang akan mengatakan bahawa ini orang yang apa ni, jumud dan sebagainya. Kenapa? Sedangkan nas tidak mengajar kita sedemikian. Mana ada hadis lain yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut? Nabi mengatakan bahawa dia Um, ya ma'syar asy-syabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj ni maksud asy ni umum maksudnya nah itu maksud budak ni ketika mana idrak dan ni sebut ni dalam ni yuzawwiju idza adraka hadis ni juga menunjukkan bahawa dikahwinkan anak tadi ketika adrak maksud dia mampu untuk menilai baik buruk dan sebagainya kalau dikahwinkan umur anak tadi pada umur 11 tahun pada zaman sekarang bukan zaman apa ni 1930-an 1960-an. Kalau zaman 2020 ni dikahwinkan anak umur 11 tahun. Maka nanti akan menyebabkan apa jadi. Dia rosak rumah tangga. Budak tu saja nak main je. Main tak masak. Nah. Nak main lari-lari lah -lari rumah. Budak 11 tahun. Patutnya duduk di sekolah. Kawan-kawan dengan sekolah-sekolah. Cinta monyet dah tu. Dia dah kahwin dah. Lepas tu dah mengandung. Dah dapat anak lah. Oh, ajib akhirnya budak ni nanti akan hidup dengan keadaan zaman yang ataupun dengan suasana yang luar biasa. Dan dia tidak akan hidup seperti budak kanak-kanak yang lain. Sebab tu hukum uh, hukumul hakim yarfa'ul khilaf. Hukum hakim ni mengangkat khilaf. Jadi jangan kita baca sesuatu kitab tersebut terus kita akan gunakan apa yang ada dalam nas dalam kitab untuk diturunkan pada waktu wakil. Sebab tu kata Al-Imam Maulana Syekh Ali Jumaah selalu disebut kepada kami. Dia semua pernah sebut dalam majlis pengajian dengan beliau Selalu kata apa Menurunkan ataupun mengeluarkan masalah dalam kitab Yang ditulis oleh ulama' pada zaman mereka 200-300 tahun yang dulu Untuk ditatbikkan pada zaman sekarang Tanpa melihat kepada wakil yang berlaku pada waktu tersebut Maka ini akan menyebabkan kejahilan Dan ini akan menyebabkan berlaku tasadum dengan wakil Maksudnya akan berlaku pertentangan dengan wakil Lepas itu kena hati-hati dalam kita meletakkan dan memberikan komentar dalam masalah tersebut. Tamam? Baik. Dan kata Imam, "Fa kitabillahi kitabillah qu anfusakum mafhumuhu wa kull man yalzamukum arada bit tafqihi wat ta'dibi wa kasrati ta'limi wat tahdhibi." Dan dalam kitab Allah disebutkan, nanti Ustaz Hakim minta tambah dah. Kan? Tambah yang apa ni baik yang 96 dengan 97. Eh, 97 dengan 98. Terjemahan tu Ustaz dah bagi tadi. Nah. Nanti ambil balik, ambil gambar boleh. Lepas tu boleh share sekali lagi dalam dalam grup boleh telefon. Bila dah share, kau boleh yang hak dah dibetulkan tadi padam tu. Boleh padam kan? Ha boleh padam. Padam tu sebab nanti orang duk orang duk ambil lagi yang tu. Mana-mana yang dah dibuat pembetulan uh, yang yang sebelumnya tu di padam. Dan Ustaz nak minta pembetulan sekali dengan kitab Ibanah Ibana tul Ahkam. Uh, Amdadul Fayyadah. Masa tu masalah yang Ustaz nak betulkan tu. Ha, tu pun ha, tu tu betulkan balik. Nanti Bawa masuk balik dalam telegram tu, potong balik kitab tu. Hak yang lama. Ha, ha, yang akan dicetak baru nanti. InsyaAllah. Fafi kitabillahi ku anfusakum mafhumuhu wa kulla man yalzamukum. Dan dalam kitab Allah disebutkan, jagalah diri kalian. Mafhumnya ialah, dan jaga yang setiap di bawah tanggungan kalian. Baik, jaga tu dimaksudkan dengan apa? nah arada bit tafqihi dimaksudkan dengan menjaga di sini ialah memberinya didikan agama dan mendidiknya fakasrati ta'limi wat dan membanyakkan pengajaran serta membentuk peribadinya itu yang dimaksudkan dengan menjaga qu anfusakum wa ahlikum nar iaitu dengan diberikan pendidikan nampak nah betul ada seorang lelaki diceritakan Uh, diriwayatkan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ada seorang lelaki datang kepada beliau dengan anaknya kemudian dikatakan bahawa anaknya telah menderhaka kepada dia maka kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kepada anak beliau anak lelaki tersebut a mataqallahu min uquqi walidik kamu tak takutkah dengan Allah kerana kamu derhaka kepada ibu bapa kamu fa inna min haqqil walidi kadha wa min haqqi walidik kadha maka Saidina Umar sebut hak ayah ni kepada kamu ni sekian, sekian, sekian. Sebut satu-satu. Fakal ibnu -satu. anak tadi kata, Ya Amir al-Mu'mini, Ama lilibni ala walidihi haqqun, Bukankah anak juga ada hak dengan bapa dia? Kala bala. Ya, kata Sina Umar. Hakuhu alaihi, hak ayah, anak kepada ayah pula, ke atas ayah. Maksudnya ayah perlu melaksanakan hak tersebut. Apa dia? An yastangqiba ummah yani yatazawwaja imra'atan Jadi yang pertama kena pilih mak dia, tu hak dia. Hak ayah kepada anak itu memilih ibu yang baik untuk melahirkan anak tersebut. Maksud jangan pilih ibu yang huduh akhlaknya. Itu satu. Yang kedua, likai la yakuna 'arun biha. Wa yuhsan wa yuhsinu wa yuhsina ismah. Yang kedua kena baikkan nama anak tersebut. Yang ketiga wa yu'allimahul kitab. Diajarkan anak tadi dengan Al-Quran. Tiga hak tadi. Faqala libnu. Maka kata si anak. Fawallahi mastangqaba ummi. Ayahku yang pertama tak pilih ibu yang baik. Nah, Aku ni adalah lahir daripada ibu yang tak baik. Mahia illa sindiyah. Ishtaraha bi'arba'i mi'ati dirham. Mak aku sahabat dia. Orang perempuan kulit hitam daripada sindi nah sendiah yang dibelinya dengan harga 400 dirham. 400 saja. Wala hasana ismi. Nah. Dan dia tak baikkan nama aku. Nama aku dia tak pilih dengan nama yang baik. Samani ju'alan. Dia namakan aku, aku kumbang. Kumbang tolak tak Tau ju'al. Haiwan kal khunfusah. Nah. Jadi duduk makan ni. Dia dinamakan ju'al. La ilah. Bu nama anak dia kumbang. Misalnya orang zaman lah, buh nama anak tak apa-apa. Bukan nak ambil nama ulama ke, nak ambil nama solihin ke, tak? Ha? Kau nak ambil nama Sayyidina Khadijah ke? Nama no, Khadijah nampak tua. Ha? Bukan nama Aisyah ke? Lain ni lagu, ada lagu Aisyah, ha, pakai lah nak buh nama anak Aisyah. Dan ada nama, anak, ada nama lagu Aisyah lah. Ha? Elok juga aku bilang bulan ni, kalau dia buat lagu banyak, lepas ni buat lagu nama Mariam pula. Buat lagu nama Umm Kulsum. Semua anak-anak saya tu. Ha? Buah nama apa ni Orang panggil apa Maria ya. Seri Nabi Buah nama Apa dia Juwairiyah Ruqayyah Zainab ha, Buah nama tu Sebut nama tu banyak tak apa. Tak Ni buah nama tu Siapa-siapa kita, kita tak tahu Penin orang nama Rupanya makna dia apa dia Kumbang tolak nak teik Yang tu je ya. Mana nak tahu kan Nama kami sedap lagi Ini adalah Maknanya kumbang tolak teik je ya wala allamani min kitabillahi ayatan wahidah dan dia tidak pernah mengajarkan aku walau satu ayat Quran maka Saidina Umar terus berpaling kepada si bapa dia kata apa taqulu innabni ya'quni taqulu innabni ya'quni faqad aqaqtahu qabla an ya'qaka faquma anni Saidina Umar kata kamu mai jumpa aku kamu kata anak kamu berdahaka kepada kamu kamu telah derhaka kepada anak kamu sebelum dia derhaka kepada kamu maksudnya kamu adalah penyebab kepada yang menjadikan dia derhaka sebab tu anak kalau derhaka jangan tengok kepada orang lain tengok kepada kita nampak tak tengok kepada kita macam mana kita buat kepada anak kita nampak patut kata sebahagian ulama nak menjadikan anak kita ni baik dengan kita dan akhlaknya mulia dengan kita maka baikkan akhlak kita dengan ibu dan ayah kita nampak sini disebut kata Qala al-faqih ada satu cerita lagi. Sami'tu yahki an Abi Ja'far as-Sakandari wa kana min ada seorang lelaki mai jumpa mengatakan bahawa saya ni apa ni didatang jumpa dengan al-Imam Abi Ja'far Sakandari ulama daripada Samarqand. Dia kata lelaki ni datang bagi tahu kata anak aku telah pukul aku dan menyakitkan aku. Faqala subhanallah ibnun yadribu abah. Wah, dia kata pelik. Subhanallah. Subhanallah ni kalam ta'ajub. Subhanallah. Anak pukul ayah. Yang ajaib ni. Qala na'am. Qad darabani wa auja'ani. Dia memukulku dan menyakitkan aku. Faqala hal alam tahu al-adaba wal-ilma. Terus tu guru ni tanya. Al-imam Abu Ja'far ja tanya terus. Kamu ajarkan dia adab dengan ilmu tak sebelum ni? Qala la. Tak ajar. Qala wa hal alam tahu al-Quran. Kamu ajar dia Quran? Qala la. قال فاي عمل يعمل قال الزراعه ها؟ habis بابا dia buat apa قال هل علمت لأي شيء ضربك هل علمت لِأَيِّ شيء ضربك قال لا เนาะ betul dia kata kamu tahu قال فلعله حين اصبح وتوجه الى wa huwa raqibun ala al-himar was-siran bayna yadayhi wal kalbu min qalfi mungkinan kata imam dia waktu dia pagi-pagi nak pi ke ziraah dia nak pi nak menanam pokok bertani dia naik ke dai naik pula naik apa naik ke dai nah kemudian wassiran, siran bayna yadayhi siran apa dia siran ha hmm qabaw siran ha? Sur, ha, betul? Ya, siram maksudnya lembu. Lembu jantan kan? Ya. Lembu duduk kiri kanan dia. Ya. Ataupun duduk depan dia. Ya. Wal kalbu min qalfi. Anjing duduk belakang. Ha? Ya. Wahuwa la yuhsinul khir Qur'an wa kana yataghani. Dia tak kerti Qur'an. Dia buat apa? Dia menyanyi. Ya. Qur'an tak kerti. Tak apa. Ya. Nyanyi. Ha? Ya. La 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 Kan? Wa ta'arrafta lahu fi zalikal wakti. Fadhanna annaka baqaratun. Ha ha dan tiba-tiba kamu pi buat benda tak kenal dengan dia. Lepas tu dia ingat dia macam lembu kat depan kamu. Dia ingat kamu macam lembu kat depan dia tak bagi tu. Hak dia naik keledai, tiba lembu suruh pi ke kebun tu. Jadi dia pun buat macam tu kat kamu. Fahmadillah ta'ala haisulam yaksir raksaka. Alhamdulillah, kawan-kawan dia tak pecah pula hang dia kata. Kawan-kawan dia bagi sakit sikit ya. Kalau kata ni, lebih teruk pada tu, dia lebih pecah pula terus. Nak beritahu apa di sini? Budak ni, akan hidup dengan apa yang ada di kelilingnya. Itu bukan saja imam sebut ni. Dia kata dia nak himar. Kiri kanan, depan depan dia ada lembu. Belakang dia ada anjing. Kenapa? Semua binatang. Maknanya apa dia? Dia hidup dengan ni saja tiap hari. Dan kemudian kamu tak ajak dia Quran. Akhirnya dia buat apa? Dia pilih kalam lain. Untuk dia dia buat. Akhirnya akhlak dia terbina. Tak, tak terbina. Kenapa? Kerana lurahnya tidak tidak dijaga. Maka dengan Quran tidak dijaga hatinya tidak dibentuk. Lepas tu dia pukul kamu. Sebab tu kalau kita tengok balik anak-anak yang pukul ibu dan ayah ni. Cuba tanya balik kat mak ayah dia. Apa yang dia didik kat anak dia. Lepas tu dia kecil. Nah. Kalau kata dak anak ni bagus, pak dia bagus, pak bagus. Bagus kalau pakai kopiah, bukan kalau bagus tu. Ada orang pak tak pakai kopiah pun tapi didik anak bagus. Nampak nak? Pakai kopiah saja tapi tak didik anak buat tak tahu kat anak dia kata kata sampai anak besar tak ada tendang dia hmm. cuba tanya balik lah. kalau kumpul balik dengan statistik anak-anak yang derhaka kepada ibu ayah ni cuba tanya balik kepada si ibu ayah tersebut apa yang mereka buat pada anak-anak tu ketika kecil nah kadang-kadang tidak mengikuti jalan para salafus soleh tak dididikkan anak, -anak tadi dengan baik nah saya bagi kasih sayang penuhnya kasih sayang yang maksudkan tadi apa dia kasih sayang tadi maksud dia tak deep bukan kasih sayang ni dengan duk kucing-kucing tu kucing kucing boleh tak kucing-kucing main tengkok nah, <laughs> nah. kita bela harimau kalau bela harimau waktu kecil kita duk buat dia cara macam mana nak bela harimau bagi makan nah oh bulu apa nah. Itu buat apa lagi? Sambil-sambil lari-lari, sonok macam tu. Besar nanti dia buat apa? Dia rimau. Dia buat apa lah sekali? Dia lapak, kekoh pada tuan dia. Tidak betul? Ha? Takkan kita nak belah anak kita macam belah rimau? Kalau belah anak kita macam belah rimau, boleh. Anak kita besar nanti koh pada kita. Jadi bukan didik dia macam tu, bukan bagi makan saja. Bagi makan, didik dia ada. Ajar dia akhlak. Tunjukkan dia mana yang betul, mana yang tak betul. Ajarkan dia dengan Al-Quran. Tak boleh ajar, hantar kepada guru Quran. Betulkan lisan dia. Maka nanti akan betulkan akhlak dia nanti. Dan besar waktu ketika sebut dia tidak akan derhaka kepada ibu dia. Ayah dia. Tama? Dan ini yang kadang disalah fahamkan oleh sebahagian ibu ayah yang terlalu manjakan anak mereka sampai akhirnya tidak diberikan pendidikan yang betul. Nah, ha? Sebab tu kena jaga-jaga elok. Kena ambil perhatian sungguh-sungguh. Moga-moga Allah Ta'ala memberikan kita anak-anak yang soleh dan solehah berkat seperti ini ditunjukkan oleh para ulama dan para salafus soleh yang terdahulu insyaallah. Dan esok kita akan sambung pada baik yang seterusnya ada 10 baik lagi. Nah lah, ya? tak habis lah Tak habis dah dah nak habis dah. Nah. Satu habis insyaallah esok habis. Nah. Sikit aja saja tinggal sikit. Saya ni tak tidur pada semalam. Okey nak masuk TV Hijrah. Konon-konon. Nak -konon. minit. Cakap pendek aja. Ya. Jadi. tapi tak apa lah. Alhamdulillah insya-Allah apa ni. Saya pun nak ambil kesempatan di sini lah nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada para penyumbang yang telah menyumbang dan juga memberikan sokongan kepada ruak Jawi yang tidak berbelah bahagi. Para pelajar di Mesir pun walaupun masih belajar lagi. Tapi disebabkan kerana ada rasa tanggungjawab terhadap ruak Jawi, tempat mereka belajar dan sebagainya. Jadi mereka pun ada yang tak mampu nak bagi banyak, kumpul sama kawan-kawan. Pakat kumpul sikit-sikit. Lepas tu ada yang hantar mesej kepada keluarga mereka untuk disebarkan mesej tadi. Minta keluarga pun pakat menyumbang. Kalau seorang pelajar, dia ada grup keluarga dia. Dalam keluarga dia tadi, grup keluarga tadi ada 20 orang. Dan kalau 20 orang tadi pakat menyumbang, seorang sikit. Yang tu pun dah cukup besar dah. Dia punya sumbangan dia. Tapi orang panggil apa ini dilakukan oleh para pelajar di Malaysia. dan kemudian sampai yang sama para pendermawan yang daripada Malaysia yang turut menyumbang ini kita ucap terima kasih banyak kita sekarang setakat hari semalam maghrib semalam sumbangan kita dapat sebanyak 555 25 ribu 25 ringgit jadi 555 ribu dalam tempoh 15 hari ini agak besar juga kan jadi, maksudnya kepercayaan masyarakat Malaysia dan sebagainya moga-moga diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita masih perlu lagi dalam 350 juta lagi. Kita baru dapat setengah juta. Nah, kita baru dapat setengah juta. Kita perlu 3 300 pula dah. 300 juta tu nak beli beberapa bangunan tu. 3 juta. 3 juta setengah lagi. Bukan 300 juta. 300 juta tu kita buat kerajaan baru. Nah kita perlu 3.5 juta lagi. Nah, lebih kuranglah. Ah, 3 juta setengah diperlukan lagi untuk nak beli bangunan insya-Allah. moga-moga dengan berkat bantuan ini dah 10 apa ni 15 yang terakhir hari untuk Ramadan. Moga-moga ni pecutan terakhir untuk kita apa ni, push betul-betul. Yang dah menyumbang jangan segan, sumbang lagi. Nah, kita terima saja, jangan bimbang. Nah, yang tak menyumbang lagi Uh, dibuka peluang luas seluas luasnya. Uh, karena di bulan Ramadan Allah lipat gandakan apa ni uh, segala apa yang telah kita keluarkan tadi. Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan uh, disebutkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti angin yang bertiup. Ya yani di, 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 diberikan sumbangan seorang yang sangat pemurah khususnya pada bulan Ramadan. Kenapa Nabi mengkhususkan Ramadan? Karena Ramadan adalah bulan yang penuh dengan keberkatan dan kebaikan, digandakan amalan kita. Digandakan pahala amalan tersebut. Nah, jadi kita berharap moga-moga Allah Taala memperkenankan hajat-hajat kita semua para penuntut ilmu di bumi Mesir ni agar Wak yang mempunyai bangunannya sendiri dan moga-moga uh, hajat tersebut akan dicapai insya-Allah. Nah. Jadi sekat dulu uh, pada hari ini kita akan baca sama-sama doa Al-Istighfar. tolong pimpin azrail. Ustaz habis doa. Bacalah dengan apa pun tak apa. Ada doa dah. Nah. Ha? Dan sebelum tu saya nak apa ni, jangan lupa jugalah kepada Matis. Nah, yang yang di apa ni, dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz Zuhair. Nah, agar sama-sama kita menyumbang kepada Matis Maktabis Al-Imam Syafie untuk uh, perjalanan majlis dan juga uh, pengajian di Maktabis Al-Imam Syafie insya-Allah sama-sama kita bantu kerana ini tempat yang barokah. dan saya merasakan keberkatan tersebut kerana banyak kali pergi ke Matis dijemput ke sana untuk bersama dengan para penuntut ilmu di sana dan insya-Allah Allah, Allah Taala akan jaga Matis dan juga dikeluarkan banyak para ulama daripada Matis insya-Allah Taala. Nah berkat didikan para guru yang ikhlas ini. Nah, semoga Allah Taala bagi kesihatan yang baik kepada Fadil Ustaz Zuhair dan seluruh para guru yang mengajar di Matis dan diberikan kebaikan kepada anak-anak Matis yang mereka keluar nanti menjadi pembimbing kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan akhlak dan juga dengan peribadi yang mulia. Jadi kita sama-sama tutup majlis kita dengan bacaan doa istighatsah. Nah, ini doa yang berkat. Doa istighatsah ini jangan ditinggalkan. Nah, khususnya pada hari Jumaat. Jangan ditinggalkan. Karena Maulana Syekh Yusri Hafizahullah diamalkan doa ini pada hari Jumaat. Nah. Dan kalau di Maghribi dan sebagainya diamalkan doa ini secara berjemaah, beramai-ramai doa ini disusun oleh al-imam Nasir Dir'i Qutub pada zaman beliau dan beliau adalah alim kabir dan doa ini doa yang merangkumi semua ahwal kehidupan. Itu kalau tuan-tuan baca dia punya terjemahan bagi makna doa tersebut sangat mendalam maknanya. Dan ini doa yang di, di di doa dengan yang pertama bahasanya yang sangat uh, indah dan kedua doanya para solihin ini kata para ulama uh, ya'rifu turuq as-sama. Doa-doa yang telah disusun oleh para salihin ini mengetahui jalan-jalan di langit. Ini para para salaf para salihin, ini mereka ketika berdoa, mereka berdoa dengan ilham yang telah diberikan oleh Allah. Maknanya pada waktu tersebut dibuka pintu langit kerana doa-doanya mereka. Berarti kalau kita berdoa dengan doa kita, doa kita mungkin uh, tak tahu teruk di langit tadi. Tapi doa-doanya orang soleh ketika kita menumpang doa mereka, maka doa tadi akan sampai Uh, mencecah langit yang ketujuh diperkenankan doa kita oleh Allah Taala tersebut adalah kerana berkatnya doa-doa orang-orang yang mulia tersebut insya-Allah. Nah. Dia ada lagu yang khusus yang dibuat oleh orang-orang Maghribi dan sebagainya tapi hari ini kita bawa cara kita dululah. Nah. Kena nak pasang hak Maghribi punya tu baca tu memang 15 minit kau tu. Tapi nanti kita akan baca insya-Allah. Kita berlatih dulu cara doa apa ni orang Maghribi baca macam mana kemarin hari ini kita ambil orang ni orang pucung. Kita orang pucung macam tu insyaallah. Caw pucung. Dan pucung kan? Eh, orang rawang. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آم. بسم الله الرحمن الرحيم يا من إلى رحمته المفر ومن إليه يلجأ المضطر ويا قريب العفو يا مولاه ويا مغيث كل من دعاه بك استغثنا يا مغيث الضعفاء فعسبنا يا ربي أنت وكفى فلا أجل من عظيم قدرتك ولا أعز من عزيز سطوتك لعز ملكك الملوك تخضع تخفض قدر من تشاء وترفع والامر كله اليك رده وبيديك حله وقد رفعنا امرنا اليك وقد شكونا ضعفنا عليك فارحمنا يا من لا يزال عالما بضعفنا ولا يزال راحما انظر الى ما مسنا من الورى فحالنا من بينهم كما ترى وقد قل جمعنا وقل وفرنا وانحط ما بين الجموع قدرنا. واستضعفونا شوكة وشدة واستنقصونا عدة وعدة فنحن يا من ملكه لا يسلب لدنا بجاهك الذي لا يغلب اليك يا غوث الفقير نستند عليك يا كهف الضعيف نعتمد انت الذي ندعو لكشف الغمرات انت الذي نرجو لدفع الحسرات. انت العنايه التي لا نرتجي حمايه من غير بابها تجي انت الذي نسعى بباب فضله اكرم من اغنى بفيض نيله انت الذي تهدي اذا ضللنا انت الذي تعفو اذا زللنا وسعت كل من خلقت علما ورافه ورحمه وحلما وليس منا في الوجود احقر ولا لما عندك منا افقر يا واسع الاحسان يا من خيره عمل الورى ولا ينال غيره يا منقذ القرب يا حنان يا منجي الهلك ويا منان ضاق النطاق يا سميع يا مجيب يا سريع يا قريب وقد مددنا ربنا الأكفا ومنك ربنا رجونا اللطف فالتف بنا فيما به قضيتا وردنا بما به رضيتا وأبدي اللهم حال العسر باليسر وامدنا بالريح النصر واجعل لنا على البغاة الغلبة واخسر أذى الشر على من طلبه فقال يا عزيز <applause> قهرا يفصم حبلهم ويسمي ظهرا وعكس ردهم وخيب سعيهم وزم وافسد رايهم وعجل اللهم فيهم نقمتك فانهم لا يعجزون قدرتك يا ربي يا ربي بحبل عصمتك قد اعتصمنا وبعز نصرتك فكن لنا ولا تكن علينا ولا تكلنا ترفة إلينا فما أتقن قوة للدفع ولا استطعنا حيلة للنفع وما قصدنا غير بابك الكريم وما رجونا غير فضلك العميم فما رجت من خيرك الظنون بنفس ما تقول كن يكون يا ربي يا ربي بك التوسل لما لديك وبك التوسل يا ربي أنت ركننا الرفيع يا ربي أنت حصننا المنيع يا ربي يا ربي أنلنا الأمن إذا ارتحلنا وإذا أقمنا يا ربي واحفظ زرعنا وضرعنا واحفظ تجارنا ووفر جمعنا واجعل بلادنا بلاد الدين وراحة المحتاج والمسكين واجعل لها بين البلاد صولة وحرمة ومنعة ودولة واجعل من السر للمصون عزها واجعل من السر الجميل حرزها واجعل بصاد وبقاف وبنون ألف حجاب من ورائها يكون وجهك الكريم وجاه سر ملكك العظيم وجاه لا إله إلا الله وجاه خير الخلق يا رباه وَجَاهِمَا به دعاك الانبياء وداهي به دعاك الاولياء وجاه قدر القطب والأوتاد وجاه آل الجرس والأفراد وجاه الأخيار وجاه النجابة وجاه الأبدال وجاه النقابة وجاه كل عابد وذاكر وجاه كل حامد وشاكر وجاه كل من رفعت قدره ممن سترت أو نشرت ذكره وجاه آيات الكتاب المحتم وجاه الإسم الأعظم المعظم يا ربي يا ربي وفقنا بين يديك ضعفاء حقراء وقد دعوناك دعاء من, من دعا ربا كريما لا يرد من بل دعاءنا بمحض الفضل قبول من ألغى حساب العدل وامنن علينا منة الكريم واعطف علينا أطفة الحليم وانشر علينا يا رحيم رحمتك وابسط علينا يا كريم نعمتك في سائر الأقوال واختر لنا في سائر الأفعال يا رب واجعل دابنا التمسك بسنه الغراء وتنسك واحصل لنا اغراضنا المختلفه فيك وعرفنا تمام المعرفه واجمع لنا ما بين علم وعمل واصرف إلى دار البقاء من الأمل وانهج بنا يا ربي نهج السعداء ختم الشهداء واجعل بنينا فضلاء صلحا وعلماء عاملين نوصعا وأصل اللهم على الأهل ويسر اللهم جمع الشمل يا ربي وافتح فتحك المبينا لمن تولى وأعز الدين وانصره يد الطول وانصر حزبه واملأ بما يرضيك عنه قلبه يا رب وانصر ديننا المحمدي واجعل ختام عزه كما بدي واحفظه ريع علماء وارفع منار نوره إلى السماء وافو وعافي وقف وغف ذنبنا وذنب كل مسلم يا ربنا وصل يا رب على المختار صلاتك الكاملة المقدار صلاتك التي تفي بأمره كما يليق بارتفاع قدره ثم على الآل <سؤال> الكرام وعلى أصحابه الغر ومن لهم تلا والحمد لله الذي بعمده يبلغ ذو القصد تمام قصده صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين